Apa adik batuk? Adik makan apa batuk? Makan ikan bilis. Oh, dia betul dia makan ikan bilis banyak. Dia makan kerepek. Kerepek tempeyek tu kan. Tempeyek. Jadi 2 hari lepas dia makan tempeyek banyak sangat. Dalam 7-8 keping. Dengan badan dia kecil. Cetontek macam ni makan banyak. Lepas tu dia mula start batuk kan. Sebab ikan bilis ni memang senang batuk. Okey. Nampak dia batuk. Jadi saya tak hantar dia pergi sekolah. Sekarang saya nak cuba bagi rawatan untuk batuk kan. Boleh cubalah untuk anak-anak. Cumanya dia susah sikit lah sebab kena minum air. Lepas tu kena paksa dia sikit. Jadi saya tunjuk cara-cara. Hari ni tak hantar sekolah disebabkan dia batuk. Takut nanti berjangkit dengan budak-budak kan. Nanti orang fikir COVID lah. Padahal bukan COVID, cuma nak jaga kesihatan. Jadi saya nak tunjuk lah. Okay, tengok cara macam mana ambil gambar adik. Ambil gambar adik. Ambil gambar adik. Adik minum air dulu. Minum air di atas sekolah. Minum air. Minum dulu di atas sekolah. Sikit. Sikit lah. Sikit lagi. Sikit lagi. Ini ialah air gamat. Kalau tak minum dia di atas sekolah. Nak pergi sekolah Azir? Ada dia di sekolah. Ni air gamat dia rasa masam-masam. Budak boleh minum sebenarnya. Jadi dia dah minum sikit lagi. Ambil gambar molek habis tengok sini. Rasa macam mana? Rasa apa dik? Rasa macam mana? Manis? Manis? Manis kau masal? Masal? Kau pahit? Semua royak ni dia rasa masam-masam je Sedap rasa macam limau. Sikit lagi. Okey dah. Sekarang yang ni untuk dia punya ambil molek lah. Betul ni dengan mak abang adik. Sekarang saya nak try bagi ni untuk batuk. Dia kan saya cakap pelbagai guna untuk COVID, untuk masalah batuk, gatal Abang duduk betul. Susahlah sistem lagu ni. Tunjuk sini. Jadi cara dia penuhkan dalam strop ni. Dia dah ada risau sebab saya dah buat sekali. Cukup bagi sikit macam ni. Okey. Kena paksa sikit lah. Minum sikit. Kan dia di atas pergi sekolah. Minum sikit lah. Okey. Masam. Sikit lagi. Pandai pun. Okey. Dah. Nak ambil balik. Dah. Okey. Tu cara dia. Asalkan dia minum, kena dia punya tekak. Sini. Sedap tak? Sedap. Takut nak pergi atas sekolah. Batuk lagi tak? Macam dia buat batuk. Buat gitu. Oh, sedawa. Kenyang. Alhamdulillah. Kenyang. Biasanya kalau tengah batuk kuat, budak ke orang dewasa, orang tua ke, kan? Kita kalau orang tua kita bagi probiohan ni, tapi untuk budak-budak kita bagi cuba tengok. Kadang-kadang dia keluar melalui hidung tau. Kalau dia ada ingus apa, dia mula cair, dia mungkin nak muntah. Kita tengok. Dia keluar kahak. Biasanya dia keluar kahak. Lidah dia. Kalau ada idea buat ni baru sekejap Saya bagi minum sikit je tadi. Batuk lagi tak? Adik. Dia syok tengok TV je. Okey tak? Gede. Nak batuk lagi tak? Biasanya bila dia kena saja air tu melalui tekak, disebabkan batuk disebabkan oleh kuman bakteria. Jadi yang saya bagi tu probiotik. Bila kena saja tepat bakteria tepat tengah bersorak-sorak tu, bakteria tu dia akan matilah sebab dia kuman jahat. Sekarang kita masukkan dia kuman baik. Sekarang dia ada hingus sikit sebab dia mula cair. Dia punya kahak tu ada kahak-kahak sikit, dia mula cair. Okey adik? Okey tak? Nak batuk lagi tak? Tak siap batuk dah? Tadi adik batuk tadi. Cuba buat batuk lagi. Buat.
Asyik atuk. Buatlah batuk dia nak dengar ni. Biasanya dalam 1 minit macam tu dia akan batuk. 1 minit dia batuk. Kan? Semalam dia kerap, memang kerap batuk. Tapi bila saya dah buat sekali, dia dah reda dah pagi ni. Cuma pagi ni ada lagi sikit-sikit. Tapi tengok sekarang dah makin dah tak batuk dah tu. Dah berapa minit? 1 minit kan? Tak ada batuk kan? Baby. Kapuk. Apa dia? Okay, dia ada batuk sikit. Okay? Dia mungkin kahak tu. Dia nak muntah. Dia nak muntah. Buang ni. Cat. Okay. Dia mula hidung dia mula berair. Tadi hidung dia tak berair. Nak keluar ingus. Sebab bila kena saja, kuman bakteria ni dia akan cair tau. Sama ada dia telan dalam perut ataupun dia masuk, dia keluar melalui hingus. Hingus yang sebenarnya asal tadi dia mungkin pekat, dia sekarang mungkin dia dah cair sebab dia kena yang tu. Cuma saya tak buat dalam hidung lah. Kalau buat dalam hidung dia keluar ni. Cuma nak tengok dia punya kekerapan batuk dia daripada 1 minit tadi dia sekarang dah jadi 2 minit. Dia makin lama dia makin kurang lah. Cuma masalahnya kalau batuk dia tak boleh ambil manis lah, gula manis, benda-benda manis dia akan menyebabkan batuk tu semakin aktif lagi. Kan? Cuma saya akan pantau lah. Harap-harap kalau kata dia datang sekali lagi balik, lama kata 1 jam lagi dia kerap, kita bagi minum sikit lagi. Dia makin lama dia makin lega. Itulah cara nak rawat untuk batuk lah. Kan? Yang orang masalah COVID pun, yang masalah tekak kita bagi yang ini, ada juga yang lain lah. Pro-White kita bagi, Pro-Honey kita bagi. Kita tengok kesesuaian. Macam budak-budak ni cukup dengan Pro-Bio HD lah. Dah cukup lah. Dia minum tak banyak, dalam 4-5 titik je tadi. Saya bagi sikit je. Itulah cara dia. Jadi tak ada masalah. Tengok batuk dia dah baru sekali kan daripada tadi kan. Daripada 4 minit, sekarang ni 7 minit baru sekali dia batuk. Tadi setiap 1 minit dia batuk. Dah 7 minit. Jadi tengok macam nak batuk lagi tak? Dia batuk. Tak saya batuk dah? Betul? Pergi sekolah tak saya batuk tak? Boleh? Okay. Masih ada lagi sikit-sikit. Mungkin saya akan buat sekali lagi sikit lagi. Tapi dah kurang lah. Dah kurang banyak. Kalau tak tadi bunyi dia batuk. Kesian kecil-kecil batuk. Sebab ikan bilis lah. Ikan bilis Dia banyak makan ikan bilis. Kerepek bergoreng. Lepas tu ikan bilis dengan tubuh dia yang kecil. Itulah masalah. Tak boleh nak kontrol lah. Saya tak tengok dia makan. Kalau saya tengok, saya bagi stok dah. Okey dah. Ni lah. Abang pun malah pergi sekolah juga. Adik tak segi, abang tak segi. Okey, 8 minit. 2 kali batuk. 3 kali batuk, 8 minit. Okey tak? Okey kan? Sebab tadi sebelum saya buat, lebih kurang 1 minit dia batuk. Lebih kurang 1 minit dia batuk. Cuma kekerapan dia dah jarak. Dah jarak. Dia makin lama, dia makin tak ada. Saya nak ambil video, takkan nak ambil setengah jam kan? Cuma saya akan pantau lagi. Kalau kata dia makin teruk lepas ni lebih sejam ni, dia kerap batuk, saya buat sikit lagi. Okey, itu je lah. Okey, dek? Dok. Dia rasa tak selesa dalam tekak sebab dia rasa macam mengalir. Tengok dia macam telan dan Leo Dia rasa gatal-gatal dah, kurang dah. Gatal tak tekak? Gatal tak tekak, dek? Dek, gatal tak tekak? Dok. Dah. Dia akan, kalau batuk ni dia rasa macam geli-geli tau. Dia yang geli-geli tu dah kurang dah. Yang geli tu, yang bakteria tu. Mandi? Okey. Okey, alhamdulillah. So 8 minit. Mungkin apa nak cakap, bakteria yang kuning apa semua tu, yang kahak tu kan, dia cair. Memang dia cair. Kahak dia cair, dia telan masuk dalam perut kan. Dia akan keluar melalui najis lah yang tu. Alhamdulillah, tengok memang dah kurang sangat kan. 9 minit 3 kali batuk. Maksudnya dalam masa tadi 1 minit 1 kali sebelum rawatan, dan sekarang ni dah 9 minit 3 kali batuk. Maksudnya 3 minit 1 kali batuk. Dah kurang 3 kali ganda lah. InsyaAllah. So saya akan pantau. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Dek, bye-bye dek. Bye-bye dulu. Bye. Kan dia datang pergi sekolah ke? Bye-bye. Bye-bye sini, tengok sini. Bye-bye. Batuk lagi tak? Dok. Dah. Okey, terima kasih.